Okey, ini kita nak review Volvo XC40 EV. Okey. But this time kita tak drive lah, kita ada kawan kita yang akan drive. Ini adalah pengalaman pertama dia. This is my first EV driving. Kali pertama. So, apa benda kita buat? Terus jalan lah. Ya. Terus jalan. Oh, I see. Sebab benda dah start dah. Brake and shift R2D atau nak start jalan macam biasa masuk dia. Tak ada dia rasa janggal kejap kan. Okey. Dah start. Terus start. Okey. So slow. Ni pusing mana? Pusing je. Terus nanti keluar yang tu, yang BMW punya tu. So kita review di apa? Di Volvo Swedish Auto Aradamansara. Kita nak ucapkan terima kasih kepada mereka kerana memberikan kita untuk peluang untuk review test drive ni. Okay. So macam mana? Weh, rasa lain lah. Lain gila kan? Lain. Dia macam kalau kereta engine kan, dia ada bunyi engine dia. Dia macam quiet gila. Nanti kita try some acceleration sikit, kita tengok macam mana. Ni kalau charge ikut macam mana maksudnya? Dia tengok sekarang bateri dalam 94 km. Sorry, 94%. Kiri kan? Kiri. Okay. Dengar bunyi angin dan bunyi tayar aje. Kita itu kita test suspension juga ah. So maknanya suspension dia agak okey. Dia tak melantun sangat lah. Bukan tak melantun, dia tak bouncing too keras ah, too strong kan. Okey. Yang turn on yang one pedal tu. One pedal operation eh. Di sini. Sorry. Yang tu dia macam mana? Driving. Okay, kita kena ni lah. Steering assist kita on kan. So stable lah. Lane keeping aid. Sebenarnya one pedal drive ni. Okay, try. Sekejap. Okay, macam biasa. Normal. Lepas tu kita on je. Okay, on. Okay, tekan. Drive. Bila tekan pedal tu, pedal minyak tau. Bila tekan pedal minyak, jangan jangan lepas macam tu terus. Memang memang ke depan. Kena lepas slow-slow. Lepas slow-slow. So, dia, so, bila lepas slow-slow, dia akan break. Dia akan break. Dia gantikan. So, lagi senang lah. You try. Corner eh. Maksudnya dia... Teruskan. Masuk kanan. Masuk lagi. Kereta Continental macam tu lah. Signal dia belah kiri kan. Ikut apa? Alzao. Okay. Ke kanan. Kanan. Ikut Alzao. Macam mana dia punya ni? Okay. PL dia kan. Okay. Okay, pecut sikit. Okay, nanti mungkin kalau waktu acceleration test, nanti kita offkan ni lah. So, kita akan drive macam biasa. Sebab kita nak tengok acceleration tu macam mana kan. Ini off sekarang. Sekarang eh? Okay, so dekat sini. Driving assist. One pedal drive kita off kan. So, macam biasa. Ni mana steering? Kanan. Ikut ni, yang sini, sini, sini. Mercedes tu. Tu S60. S60 model, sana. Model favorite dekat tu. Sedan, Volvo. Okay, cuba lagi. Dia pick up oh. Pick up dia kan. Dia macam kan. EV ni. Okay.
beware considering traffic yang kita try. Okay. Inilah dia, kalau korang masuk sini, terus pergi ke sana hujung lah, Volvo kat situ. Volvo arah Damansara. Boleh Google, Google Map ataupun Waze lah. Okay, try lagi. Ni memang suka kaki cucuk eh. Alright. Okay, braking test. Okay, braking. Bulatan, pusing ya, return. Okay, clear. Okay. Pusing balik sana. Pusing balik sana. Dia punya ni pun sedap. Sedap kan? Braking ni pun okay kan? Cuna. Tapi paling penting acceleration dia. Acceleration dia, uish. Lain macam. Okay. Alright, masuk. Okay. Cuba lagi. Bismillah. Woo. Polis, polis. Polis tengok tu. Dah 100 sumpah dah. Polis tu. Okay, masuk arah Damansara sini. So ni ada blind spot ni, yang tu segala segala safety semua ada dalam Volvo ni, tak payah risau. Dia ada blind spot. Blind spot monitor. Ataupun kalau dalam istilah Volvo dia tu dia panggil bis. Bakal sebab kan lain manufacturer lain dia punya istilah kan, tapi konsep dia sama. Kita dapat rasa ni. Steering sama. Steering assist dia. Dia macam dia ini kan. Dia keras. Tolong dia keras sikit, dia tolong stable kan benda tu. Okay, so straight, lepas tu kiri. Lagi. Okay, masuk ya kiri yang tadi yang kita nak hampir ni. Hampir terlepas lah masuk situ. Ikut. Okay. Jadi inilah jalanan dia. Best lah kan? Tu yang mula-mula the first car yang zaman-zaman Tesla mula baru nak up tu kan. Kiri boleh, kiri lah. Boleh juga. Dia akan sama sambung situ juga nanti. Dan nanti pusing kanan. Ni lah. Nak jumpa bulatan tu nanti terus je. Memang mantap lah. Lain macam oh penangan di EV ah 262. 262,000. Itu Ioniq 5. Yang itu kedua 9. Rasa mau 300,000 rasa. Jadi semua better punya. Tak ada ni SC40 EV ni dia SUV compact kan. Handling tu okay. Nampak ingat mak warna putih tu. Mula-mula rasa macam macam pelik je lah kan, tengok kan. Kosong. Tapi macam bila tengok balik ke depan mata betul-betul bukan skrin komputer, monitor, laptop apa benda semua kan. Ini macam lawa pula kan. Jangan percaya sangat lah dengan gambaran paparan skrin. Itu je. Alright. Sekejap lagi kita nak buat video rumusan lah. Macam mana dia punya daripada segi handling dia, okay. Daripada segi overall experience lah kita bercerita. Ini mana? Masuk pergi ke tempat yang tadi kita ni. Kita keluar tadi. Okay. So inilah dia
nampak ada ni obstacle, dia boleh detect lah. Alright, jadi inilah dia, dia automatic nyala lampu. Dia habis. Dia detect. Okay, so kalau nak okay. Dah habis, tekan P. Okay. Dah settle. Settle. Dia handbrake semua automatic engage. Oh, faham. Ha. Ini kalau dah malam, automatic lampu tu menyala dan gelap sikit, dim. So dia akan automatic tukar jadi night mode lah. Okay, okay, macam mana? Okay? Saya kalau ada duit, saya beli lah. So, tapi EV second car lah kan? Okay, second car okay, third car pun okay. First car memang first car tak recommend lah sebab yelah, infrastructure tak ni lagi, tak cukup mantap lagi kan dekat Malaysia. Jadi itulah. Okay? Kita tengok depan dan belakang. Nak rakam ke dah? Ya. Anta tak ya. Okey. Itu saja. Okey. Jumpa video akan datang. Alright.